Agaknya, agaknya yang dia Thailand lah. Thailand. Agaknya dia Thailand. Agaknya nanti dia Thailand lah. Nanti dia zoom in lah. Meeting of the finalists of the last Suzuki final. They step out onto the furnace, Singapore and Thailand. So, kamera dapat ni. Itu ni. Nombor 2. Ah, ini. Kalau tak tutup dia bawa sampai. Ini Thailand lah. Dia nombor 2. Dia nombor 2 lah. Nanti dia zoom lagi. Dia zoom. Yang ni play bagus ni. Nombor 2 ke? Dia nak pakai benda yang funny-funny, eh?